Fahmi bin Haji Abdul Rashid, pengusaha Suara Sele ni lah Acik mula buka Sele ni tahun 1996 dan hingga sekarang lah. Sebelum ni Dewan ni memang kosong, tak menarik, jadi orang pun tak berapa berminat lah nak menyewa kan. Tapi bila pihak pelajar, adik-adik politeknik ni datang renovate balik cat dan sebagainya, nampaknya pelanggan Acik berminat menyewa tempat. Pertama dia nampak macam cat yang dibuat tu cantik lah. Kita pernah orang kampung kan, tak biasa tengok lagi cat yang macam tu. Biasa cat biasa je. Dari segi papan tanda macam dewan, macam pejabat, macam bilik, dulu tak papan tanda. Jadi dia orang ni tercari-cari mana dewan, mana pejabat dan sebagainya lah. Tapi bila pihak adik ni dan ni papan tanda ni, alhamdulillah tak payah tanya Acik lagi lah. Dia orang cari sendiri dah jumpa. Alhamdulillah. Dari segi promotion yang adik buat tu, alhamdulillah nampaknya pelanggan Acik makin bertambah lah dari masa ke semasa. Terima kasih banyak.